Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian? Mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan yang sihat sejahtera dan mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan yang masih lagi bertenaga, bertambah iman kita dalam bulan Ramadan ini dengan pelbagai amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan selain daripada puasa, kita baca Al-Quran, kita bertadarus dan kita mendirikan Qiyamulail dengan mendirikan salat tarawih. Dalam perbincangan kita hari ini, kita cerita sedikit mengenai tentang salat tarawih secara asasnya ataupun secara aspek hadisnya, sirahnya, kisah asalnya bagaimana Nabi SAW pada hakikatnya mendirikan salat tarawih secara bersendirian dahulu. Kemudian diikuti dengan para sahabat yang lain. Tiba-tiba para sahabat yang lain makin ramai dan makin ramai. Sehingga kan mereka sentiasa ternanti-nanti Rasulullah bila nak dirikan salat tarawih, bila Rasulullah nak keluar lagi daripada rumah baginda dan mendirikan salat tarawih di dalam masjid. Sehinggalah apabila masyarakat, para sahabat makin ramai ikut, Rasulullah tiba-tiba mendirikan salat tarawih di rumah sahaja. Apabila ditanya mengenai tentang perkara sedemikian, Rasulullah bimbang andai sekiranya dilakukan secara konsisten, maka ia akan menjadi satu kefarduan pula. Mana perkara yang tidak boleh ditinggalkan, diwajibkan pula ke atas ummah, iaitu uh, oleh yang demikian Rasulullah pun melakukan solat tarawih secara bersendirian setelah daripada itu, sehinggalah pada zaman Saidina Umar. Nah, zaman Saidina Umar, Umar melihat para sahabat mendirikan solat tarawih juga. Tetapi dengan keadaan yang tidak tersusun, ada satu jemaah mungkin mendirikan solat terawihnya di situ, ada satu kumpulan di situ, ada yang mendirikan solat terawih sedemikian. Lalu, Umar berpandangan alangkah baiknya, kalau semua ni boleh digabungkan dengan seorang imam, lalu baginda Saidina Umar minta maaf. Saidina Umar pun melantik Saidina Ubay bin Kaab. Untuk menjadi, untuk menjadi imam, mendirikan salat tarawih bersama dengan para sahabat. Kenapa dipilihnya Sayyidina Ubay bin Ka'b ini? Ini ada satu mungkin juga penafsiran yang menarik mengenai tentang kriteria peribadi Ubay bin Ka'b ini. Ubay bin Ka'b ini adalah seorang sahabat yang memang digelarkan oleh Rasulullah sebagai pakar Al-Quran. Ataupun bacaannya dengan Al-Quran memang bacaan yang sangat baik. Dalam sebuah hadis yang panjang, Rasul kata arhamu ummati bi ummati Abu Bakrin wa asyadduhum fi amrillahi Umar wa asdaqhum hayya Uthman wa a'lamuhum bil halal wal haram Ali wa aqrawhum Ubayy. Rasul kata orang yang paling rahmat terhadap umat aku adalah Abu Bakar, orang yang paling tegas dalam urusan agama adalah Umar, orang yang paling lembut ataupun pemalu adalah Sayyidina Uthman, orang yang paling mahir dalam bidang halal haram adalah Sayyidina Mu'ad orang yang paling tepat bacaannya itu tadi Rasulullah sebut Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Tepatnya bacaan Ubay bin Ka'ab ini sampaikan Jibril ataupun uh, Allah Taala perintahkan Jibril ataupun Rasulullah untuk membacakan ayat al-Quran kepada Sayyidina Ubay kerana tepat bacaan yang dibacakan oleh Sayyidina Ubay bin Ka'ab ini. Dalam sebuah hadis ketika berlakunya penurunan surah suratul bayina ketika berlakunya penurunan surah bayina lam yakunil ladzina kafaru min ahli alkitab yang kita biasa baca tu Rasulullah panggil Ubay bin Ka'ab Rasul kata innallaha amarani an aqra alaikal qur'ana Rasul kata kepada Ubay Allah Taala perintahkan kepada aku untuk membacakan al-Quran ini kepada engkau wahai Ubay Ubay dengar terkejut Ubay kata Allahu sammani Apakah Allah Ta'ala perintahkan engkau supaya baca Quran kepada aku? Lalu Rasulullah kata, na'am, ya, menangis Ubay. Kerana namanya disebut oleh Allah Ta'ala, kerana bacaan yang baik. Sebab tu bila kita nak baca Al-Quran, biar bacaan Al-Quran kita ni baik, sehingga kan Allah Ta'ala suka dengar ataupun para malaikat memayungi ataupun turun dekat dengan kita kerana ketepatan bacaan Al-Quran kita itulah yang berlaku kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab sehingga Rasulullah memuji Sayyidina Ubay sehingga kan Sayyidina Umar apabila sampai pada zaman dia maka dilantiklah Sayyidina Ubay bin Ka'ab ini untuk menjadi imam kepada salat tarawih lalu mereka pun mendirikan salat tarawih uh, kaedah mereka mendirikan salat tarawih ni agak panjang mungkin tidak sama dengan kita kerana dalam sebuah riwayat ada yang menceritakan sampai hatta sehingga kan mereka ni ada yang bertongkat. Maknanya memang agak lama mereka mendirikan solat tarawih tersebut menunjukkan keseronokan mereka melakukan amal ibadah dalam bulan Ramadan kerana itulah bulan yang Allah Taala janjikan satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan sehingga kita bertemu lagi dalam sesi akan datang dalam perbincangan yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.